Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua. Sekali lagi bersama dengan saya Cikgu Abdullah di channel Matematik SSM tingkatan 5. So hari ini cikgu nak bincang kertas 1. Okey, cikgu dah select beberapa soalan. So kita tengoklah. Okey, berapa lama masa yang kita perlukan. Okey, kita start dengan soalan yang pertama. Okay, untuk soalan yang pertama, diberi bahawa cos beta negatif 3/5 dengan keadaan beta ialah sudut cakah. So pelajar perlu tahulah apa dia sudut cakah. Sudut cakah ni sudut yang lebih daripada 90 darjah lah. Lebih daripada 90 darjah. So kita tengok kalau sudut tegak macam ni, ni sudut 90 darjah. So kalau sudut cakah tu dia lebih daripada 90 darjah. So macam inilah sudut dia lebih daripada 90 darjah. So kalau kurang daripada 90 darjah, kita panggil dia sudut sudut tirus. So sudut tirus tu sudut yang kecil lah macam tu. Okey, so kita tengok sudut cakah. Okey, sudut cakah So kalau kita lukis gambar dia macam inilah. Ini straight. Okey. So sudut dia lebih daripada 90 darjah. So sudut dia macam inilah. Okey, so dia bagi pada kita 3/5 So kita mesti cari belah dalam lah sebab dia negatif kan. So segitiga tu macam ni. So cos. Okey, kalau saya hantu kan. So sebelahan hipotenuse So 3 hipotenus 5. So kita tahu automatik segitiga 3. So kat sini 4/5. So beta dia kat sini lah. So kalau kita cos beta, cos beta, so negatif sebelahan per hipotenus 3/5. Soalan dia, dia nak cari tangent beta. So tangent sama dengan tentangan, tangent sama dengan tentangan per dengan sebelahan. So tentangan per sebelahan. So negatif 4/3. So kita tahu ni jawapan dia betul Okey. So untuk menjawab juga soalan tajuk bab 6 ni so pelajar mesti tahu sukuan tu lah. Sukuan yang 4 tu, add sugar to coffee. So sukuan yang kedua saja sign positif yang lain tu semua negatif. So settle untuk soalan yang pertama. Okey, kita pergi kepada soalan yang kedua. Okey, soalan yang kedua, diberi bahawa tangent y 9/12 dengan keadaan y ialah sudut reflect. Okey, kita tahu sudut reflect sudut yang lebih daripada 180 darjah. So sudut reflect, so kat sinilah sudut dia. Kalau kita kira kalau kita ambil, so sudut dia yang sinilah, sudut reflect. Okey. So sudut reflect dia bagi pada kita 9/12. So tangent tentangan per sebelahan. So y lah, tentangan dia 9. So sebelahan dia 12. So kita tahu nak cari hipotenus 12 kuasa 2. 12 kuasa 2 tambah dengan 9 kuasa 2. So kita akan dapat 15 lah. So 15 kat sini. Okey, yang penting pelajar tahu dulu segitiga ni Okey, soalan dia dia nak cari sin y. Okey, sin y, sin sama dengan tentangan per hipotenus. So tentangan dia 9, per hipotenus dia 15. Tapi dia ada negatif dia ada negatif sebab kita tahu dia berada di sukuan yang ketiga. Add sugar to coffee. So tangent saja positif, yang lain tu semua negatif. So settle untuk soalan yang kedua. Okey, kita pergi kepada soalan yang ketiga.
Okey, untuk soalan yang ketiga, cari semua nilai x bagi persamaan sin 0.5. Okey, untuk daripada sudut 0 hingga 360. So mudah eh, dapat soalan sin x sama dengan 0.5. So mesti carilah sin buat datang sebelah. Jadi sin inverse eh, -1 0.5. So ambil kalkulator seperti biasa. Okay, shift sin 0.5. So kita dapat sudut 30 darjah. Okay, sudut 30 darjah. So settle lah untuk sukuan yang pertama. So kita belajar eh, 4 sukuan, add sugar to coffee. So sekarang ni nilai sin ni positif. So bila positif, dia berada di sukuan yang pertama dengan yang kedua lah. So sukuan yang kedua macam mana kita nak cari? 180 tolak dengan 30. So kita akan dapat 150 darjah. So settle. So ni satu, yang ni satu, ni jawapan dia eh. So betul lah jawapan dia. Okey, mudah je. Pergi soalan yang keempat. Okey, soalan yang keempat. Cari semua nilai x bagi sin x -1/2. Okey, antara 0 hingga 360 darjah. Yang ni pun sama juga kaedah dia eh. Cuma dia bagi tahu pada kita sin negatif. So sin negatif kita tekan kalkulator lah seperti biasa. Okey, seperti biasa dapat soalan macam ni. Okey, so sin x sama dengan -1 punca kuasa 2. So negatif ni menunjukkan dia berada di sukuan yang keberapa lah. So kita boleh abaikan saja eh, sin negatif 1 per punca kuasa 2. So pelajar boleh tekan kalkulator. Okey, shift sin 1 per punca kuasa 2. So pelajar akan dapat sudut dia 45 darjah lah. Okey, 45 darjah. Okey, so kita tahu bila sin negatif, dia berada di sukuan add sugar to coffee, sukuan ketiga dan sukuan yang keempat. So sukuan yang ketiga, kita tahu sukuan yang ketiga eh, okay, mesti 180 tambah dengan 45. So kita akan dapat 225. So automatik pelajar tahu ni jawapan dia 225. Okay, untuk sukuan yang keempat, mesti 360 tolak dengan 45. So pelajar akan dapat 315 darjah. Okay eh, so ni jawapan dia. Okay, mudah je. Ni sukuan eh, sukuan. Yang ni sukuan. Okay, ataupun kuadran lah, kuadran. Okay, so settle soalan yang keempat. Kita pergi kepada soalan yang kelima. Okay, cari semua nilai y bagi persamaan cos y -0.5. So kita tahu kalau cos negatif, so pelajar boleh buat, boleh agak dah jawapan dia. Add sugar to coffee. So berada di sukuan yang kedua, cos negatif tu, cos negatif ni eh. So berada di sukuan yang kedua dan sukuan yang ketiga. Senang, boleh agak dah. So kita tekan kalkulator seperti biasa. Negatif 0.5, so y sama dengan cos negatif 1 0.5. So kita tekan kalkulator lah. Okay, shift cos 0.5. So kita akan dapat jawapan dia 60. Okey, jawapan dia sudut dia 60. Tapi kita tahu dia berada di sukuan yang kedua. So sukuan yang kedua, cikgu tulis eh, 180 tolak dengan 60. So kita dapat 120 darjah. Okey, lepas tu sukuan yang ketiga mesti kita tambah. So 6 mesti 180 tambah dengan 60. 240 darjah. So betul jawapan dia. Okey, so 5
5 soalan kertas 1, mudah je. Okey. So cikgu sambung sikit lagi, soalan yang ke-6. Cari nilai P bagi persamaan tangen P sama dengan 1 untuk sudut antara 180 dengan 360. Okey. So yang ni eh. So P sama dengan tangen 1. So kita tekan calculator dulu, kita tengok jawapan dia eh. Shift tangen 1. So pelajar akan dapat sudut dia 45 darjah. Okey, 45 darjah. Okey. Sekarang ni dia nak antara 180 dengan 360. Okey. So kita tahu tangen positif eh. Add sugar to coffee. Okey, so tangen positif ni berada di sukuan yang ketiga lah. Bila sukuan yang ketiga, kita tahu dah mesti 180 tambah dengan 45. So pelajar akan dapat 225 darjah. So settle, mudah sangat eh, mudah sangat. Okey. So kita pergi lagi, masa ada lagi. So kita bincang soalan yang ke-7. Okey, soalan terakhir lah. Cari semua nilai alfa bagi persamaan alfa okey 0.866. So antara sudut 180 dengan 360, yang ni seperti biasalah. So alfa sama dengan cos negatif 1 0.866. Pelajar boleh tekan kalkulator seperti biasalah. Shift cos 0.866. So pelajar akan dapat sudut dia 30 darjah lah. 30 darjah. So sekarang ni cos dia positif eh. Sebab sekarang ni dia nak ambil antara 180 dengan 360. So kalau kita lukis gambar macam ni, antara 180 darjah hingga 360 darjah. So lingkungan sini lah. Okay, cuma kita tahu cos add sugar to coffee. So cos positif berada di sukuan yang keempat. So, sukuan yang keempat seperti biasa 360 tolak 30. So pelajar akan dapat 330 darjah. Okay, so settle eh. Okay, kertas 1. Okay, kertas 1 ni sama je eh, sama je. Seperti KBSM juga 40 soalan dalam masa 1 jam suku lah. Bermakna 1 soalan ni pelajar kena settle dalam 1 minit 1 minit 15 saat macam tu. Okay, so untuk pelajar semak. Okay, rasanya itu saja daripada tadi untuk kita semak untuk dapat lebih masa lah. Okay, kalau 40 soalan, kalau 1 minit satu soalan dan 40 minit. So bila 40 minit kita adalah lebih kurang setengah jam untuk kita semak jawapan eh. Okay, rasanya itu saja daripada cikgu. So boleh tekan like, boleh okey, boleh subscribe channel cikgu, boleh komen dan boleh tanya apa-apa saja soalan, cikgu akan bantulah. Okey, itu saja daripada cikgu. Terima kasih. Assalamualaikum.